هو التلفزيون ده قدامه برخان تي في. يا بولي برهان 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 تي في. يبولم برهان تي في. Oh, my friend. يا بولي برهان تي في. يا بولم برهان تي في. Ya Bolin Perhan TV. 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 Yo, check this out. Ya volim Perhan TV. Bravo, to je to. Ja volim Perhan TV. Mi volimo Perhan TV. Hey, seka Alexis, kje te voliš Perhan TV? Sad ćeš ti vidjet Perhan TV. Oj, a
jebeš Perhan TV. Moram srat.